Seraya Lebuh Hawn Pemerintah Dato' Seri Abdul Karim madah ke Perintah Sarawak dengan upis Menteri Nembia lumba dengan pemansang orang dagang mindset kerana kak nyeletik balai mit dengan peguang nyemberai di Bandar Kapit. Koya berindi dari pandemik COVID-19 nuntung, balai mitnya sudah dikena jadi palan kuarantin, ngujung ke bisi rusak mimit, datai kendurnya tidak boleh dikena peranak dia. Pas dan selepas itu didapati banyak kerosakan atap punya bocor, lantainya dan sebagainya. Ya, sebelah menyebelah. Jadi kalau dua kemudahan yang di bawah penyelenggaraan kementerian saya rosak dalam bahagian di pusat bandar, bahagian kapi, saya tidak dapat menerima. Jadi sebab itulah selepas dimaklum tentang perkara ini pada persidangan dewan yang lepas daripada wakil-wakil rakyat yang berada daripada bahagian di kawasan ini, saya telah mengambil keputusan untuk melihat secara sendiri apakah masalahnya, dan saya dapat merasa bahawa ia mesti dibaik pulih. Kod Datuk Seri Abdul Karim upis Menteri Sida dekat nentu ke balai mitnya boleh dikena peranak kelebih lagi di Kapiat. Nyalai Sida dekat minta kontraktor ngelalan dibagi dekat di Selintik ngena ungkus urung 8 ke 10 juta ringgit dikena nyeliti ingau nambah ekon. Dulu rinya Datuk Seri Abdul Karim dipebasa nyuak ke anugerah ikon Nembiak Sarawak laki ngau Indu ke diempu Muhammad Akta Muhammad Karim ngau Leona Stephen lalu seduai nyabelak nerima prais mata duit RM5,000 di sempulan trofi. Seraya Kelab Nembiak Jalai Tanjung Kidurong, JCI Jalai Tanjung Kidurong menang kategori gerumpuang lalu nerima RM10,000 ngau trofi. Kelimpah rinya, Ari Nembiak Sarawak 2023 mega nurai nama dalam The Malaysia Book of Record ke Alai Tambai Sarawak pemesai 16 kaki kali 8 kaki udah digaga Ari Lekaman yang sepenyampau 218,714 lalu nyadi tambai negeri pemadu besai digaga Arimania.